أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد النبي وآله الطاهرين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري وَاهْلُ عقدة من لساني يفقه قولي اما بعد احبتي في الله احييكم بتحية الاسلام تحية مباركة وهي السلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صحيح الفضيلة الأيمان para fadhilah para guru dan ulama suruh pimpinan surau al-ikhwan surau al-ukhu dan sekalian para pemain ibu, bapa-bapa dan tahan kita semua diberkati dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala kita duduk sebentar di dalam majlis yang dikelilingi oleh para malaikat yang mana Nabi kita sallallahu alaihi wasallam menyebutkan siapa yang ingin mengecap taman syurga di dunia maka duduklah dalam majlis ilmu dalam sebuah hadis Nabi bersabda إذا مرتم برياض الجنة فارتعوا قالوا وما رياض الجنة يا رسول الله قال مجالس الذكر أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم Nabi kata apabila kamu lalu taman syurga maka kamu petiklah buah-buahan Lalu para sahabat bertanya apakah taman syurga itu wahai Rasulullah Lalu Nabi kata majlis majlis itu. Dan kadang-kadang tuan-tuan dan puan kita dok dengar setiap hari kadang-kadang benda yang sama berulang Disebut oleh para ulama yang dikatakan benda berulang ini al-i'adah. Faedah berulang dan ada satu lagi yang disebut sebagai al-ifadah faedah baru kata ulama kalau kita selalu dengar benda berulang itu tanda kita belum beramal dengan apa yang kita dengar kadang-kadang Allah taala sayang dekat kita dia bagi dengar benda yang kita belum beramal itu banyak kali sebab itu orang yang belajar dia tak pernah jemu walaupun berulang-ulang kali mendengar benda yang sama Al-Imam Nawawi rahimahullah beliau baca kitab al -um yang dikarang oleh Imam Asy-Syafi'i. Dikarang oleh Imam Asy-Syafi'i sebanyak 500 kali. lima 500 kali satu bilangan yang banyak. Dan begitu juga kalau kita lihat Orang-orang yang sudah Asyik dengan ilmu Saya tak cerita orang lain Bapak saudara saya Dia mengajar pondok daripada kecil Sampai sekarang dia duduk belajar lagi Walaupun dia dah ada pondok Tapi Dia melazimi antaranya Tuan Guru Haji Saleh Musa yang dah mengingat Dia mengaji dengan Tuan Guru Haji Saleh Antaranya kitab Bakuratul Amani saya ingat, saya tanya dia tahun 2004 Kalau tahu tak salah saya lah 2004 itu tu Sebelum Tok Raja Salim meninggal tahun 4, 2004 lama lah Saya tanya dia, Pak Long tu pergi mengaji setiap minggu tu Kita berkurah tu berapa kali dah pernah habis Dia kata 8 kali adalah 8 kali habis Maksudnya Dia tak pernah rasa jemur Itu baru pelajar Baru ayat ilmu Dan kalau kita tengok Imam uh, Imam Al-Muzani anak al Imam Syafi'i dia cerita qara'tu 'ala Syafi'i ar-risalah al aku belajar kitab ar-risalah Imam Syafi'i itu uh, di depan Imam Syafi'i aku baca kitab ar-risalah tu 50 kali eh? maksudnya satu masa yang panjang bahkan tuan-tuan siapa yang dah rasa manisnya menuntut ilmu dia tak boleh berpisah dengan majlis ini. Umar bin Abdul Aziz seorang pemimpin yang soleh, orang alim. Setiap malam pergi cari orang, -orang alim untuk mengajak dia supaya apa? menceritakan tentang akhirat kepada dia. Setiap hari bila menitis air matanya balik ke rumah boleh tidur. Begitulah rutin harian Pemimpin yang soleh Seorang raja yang soleh Orang yang pada zamannya Keadilan itu bertebaran luas Tapi hidupnya tak berpisah dengan majlis ini Saya di Mesir tempat Saya jumpa ada seorang guru saya buta Seorang pakar bahasa Arab Yang diaktiraf dunia Dr. Muhammad Abdul Muqtih buta dia ambil PhD dia tulis risalah 13 tahun dia -ta tu ala hadhihi salasata asyar sana aku pernah nak tulis risalah ni selama 13 tahun dia buta saya kata kesungguhan luar biasa saya mengaji dia tuan-tuan mulal pansyak sampai sungguh tu kalau nak mengaji dia dalam ketua setiap hari saya ni tak ada semangat Tapi saya tengok dia tu Semua kekurangan Dengan tua Dengan tak larat Dengan buta Dengan segala-galanya Nak angkat kaki pun tak larat Tapi bila start mengajar Dia tak berhenti sampai subuh Kalau mengajar kita sarap eh, Tiga hari Ush kata Dasar Dan duduk dengan dia tu Naik semangat Rasul oh, nak mengajar rupa-rupanya ada orang lagu ni saya duk baca kisah dalam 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 kitab biasa kita baca kisah orang ulama mengaji lama-lama Imam An-Nawawi yang tahu orang yang disebut dia kata masa aku belajar dulu Dua tahun tak sempat nak rebah belakang ke lantai tu oh, dia orang mengaji dia ada manihnya. sebab tu dah dia rasa manis dia kita kisah. Kisah. Itu, kak, benar -benar lain, tu kita dah tinggal dia nak itu juga benda-benda lain tuan-tuan Benar taat ah ni dia ada kemanisan dia. Orang yang merasai kemanisan dia mulai dia tak boleh tinggal Orang yang merasai kemanisan sembahyang berjemaah dia tak boleh tinggal sembahyang. Tapi kalau belum rasa manis tuan-tuan untuk imam macam panjang sikit di tempat yang paling dekat dengan Allah dia boleh duduk menjauh Apa punya jenis imam lama sana? Apa macam-macam. Ini belum rasa manis dan manis dia itu, nak cerita tak boleh. Cuma kalau dah rasa, Allah, Tuhan saja yang tahu. Malam yazuk, lamia tadi kata orang-orang. Siapa tak pernah rasa, tak ada. Tuan-tuan, kita dah hari ke-24 hari ni. Malam kita, malamnya ke-23. Ramadhan Kalau kita pergi tanah kubur... Kalau kita dengar rintihan orang dalam kubur tontonan. Sekarang ini mereka sedang Minta kepada Allah nak balik syurga. Mereka nak buat ibadat di dalam bulan, bulan. Kita Allah bagi peluang lagi ni, tak mati lagi. Tak mati lagi. Sebab Allah Taala cerita dalam Quran penyesalan orang-orang yang dah mati. Bila mati Misal sebelum mati pun Misalnya dah masa duk nazak tu Allah Taala ceritakan kisah orang yang dah duk tengah nazak tu apa yang dia minta laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaq wa akun min as-salihin wahai tuhan kalau usik panas sikit simpan, simpan sikit maknanya umur aku ni kepada tempoh yang pendek aku nak bersedekah dan aku nak jadi orang soleh. Maksudnya bila dah nak mati tu dah buah. Jadi tuan-tuan kita masih lagi duduk hidup, hidup Allah bagi peluang. Gunakan peluang ini untuk beribadah. Dan kita duduk dalam bulan Ramadan. Di hujung-hujung Ramadan kita tingkatkan ibadah kita. Kita bukan hamba Ramadan tapi kita hamba Allah Cuma kita nak mengejar untuk meraih janji Allah di bulan ini. Ada orang tuan-tuan semayang tak tidur langsung malam-malam tak akhir. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam antara orang yang bila masuk 10 tak akhir Ramadan, Nabi masuk dalam masjid, Nabi keluar pergi raya. Begitulah rutin Rasulullah. Selamat. Kita kalau tak mampu macam tu, kita masuk malam. Kita main awal sikit ke surau. Ke masjid. Surau yang sembahyang lima waktu, kita boleh hati tak dalam tu. Surau yang sembahyang lima waktu. Sebab, istilah surau ni kita orang Melayu panggil. Bahasa dia tetap nama masjid, cuma jamek dengan ta'at. Hak jamek orang sembahyang lima waktu. Hak tak jamek orang buat sembahyang lima waktu. Pulih hatikah Jadi Kita biasa-biasakan diri di, di ujung-ujung Ramadhan ni kita aktikah besar pahala, -pahala. Besar pahala, pahala Kita semayang dua rakaat. Kalau kena malam tu, malam lalu tu kodak. Subhanallah. Kita buat pula dua rakaat dengan penuh dipanggil. Nabi sebut. Manqama, manqama man qa laylatul qadar. Imanan wahdi sahabat laisalahu ghafarallahu lahu ma taqaddama min dhanbi aw kamaa siapa yang membangunkan malam lailatul qadar dengan penuh iman dan pengharapan kepada Allah Allah taala akan ampunkan segala dosanya yang telah tuan kita ada peluang lagi kita duduk di peluang oleh Allah hidup lagi gunakan masa ini kita biasa duduk jadi orang yang semalam kita hari ini macam kita semalam lah. Kalau perangai kita semalam suka mengumpat, hari ini pun kita terus lagi agenda mengumpat. Kalau perangai kita semalam orang yang maknanya kita panggil uh, suka duduk, maknanya kita panggil jaga tepi kain orang hari ini pun kita jenis jaga tepi kain orang lagi. Kalau kita semalam orang yang semayang malah-malah, hari ini pun kita masih malah-malah lagi. -malah Jadi Sebenarnya kita setiap hari Allah Taala cipta baru. Allah Taala sebut dalam Quran kullu yawmin huwa fi sya'. Setiap hari manusia jadi dicipta baru. Kita bangun pagi kita bukan yang semalam lah. Semalam kita tak boleh buat apa-apa. Lah. Sebab tu kata para ulama nak ubah, ubah sekarang. Sekarang kita kena ubah diri kita. Kena ubah. Maknanya kita pagi kalau berfikir kita Ubah tabiat kita Dia nak ubah tabiat Ayah Tapi Kalau kita nak selamat Kita kena ubah tabiat Abu Kepada tabiat yang baik Tuan-tuan Berapa ramai orang yang Berpuasa Tahun lepas puasa Tahun dulu-dulu dulu puasa Tahun ni pun puasa Dia duduk-hidup lagi tapi kuasa-kuasanya Dulu-dulu pun masih belum Diterima oleh Allah Disebut oleh para ulama Sebab apa Tuhan tak terima Sebab dalam hatinya ada permusuhan Ada pemutusan hubungan dengan orang lain Disebut dalam hadis Yulfa'ul na'mali na Kullul isna'i wal khamis diangkat amal manusia itu setiap hari Isnin dan setiap hari Khamis. Kecuali orang. Orang al-musyahi, orang yang bergaduh. Orang bergaduh amalannya sekat sana. Hatta ya salihah Sampai mereka berdamai. Sebab tu kalau kita ada bergaduh dengan orang, selesai-selesai buanglah. Sebab apa? Rugi tunggang terbalik semayang Rugi penat kuasa Amalan Tuhan tak terima Kita boleh marah orang Kalau orang buat kita marah Marah boleh Tapi Islam bagi hak Nabi sebut La yahilu limri'in Ayah juru akhahu fauqah salas Tidaklah halal bagi seseorang itu Memisahkan dirinya Bergaduh dengan kawannya Lebih daripada tiga hari Maksudnya lebih pada tiga hari itu. Islam meraihkan perasaan Allah Ya kita ni manusia Bukan malaikat Dan kita berkawan dengan manusia Bukan berkawan dengan malaikat Semua-semua... salah -semua, Dan Kita Bila manusia Kita akan ada malah Bila kita malah Islam ni diraihkan perasaan itu Boleh malah Hari pertama okey Hari kedua okey Hari ketiga cukup Hari keempat wa khairuhuma may yabda'u sebaik-baik mereka berdua ialah orang yang mula bagi salam nah, jadi cukup hari ketiga hari keempat walaupun kita bergaduh dengan dia kita ada hukis dalam mahkamah sekalipun tetapi hubungan persaudaraan Islam itu lebih besar daripada pergaduhan kita dengannya lebih-lebih lagi silaturahim lebih-lebih lagi kalau adik dengan abang, kalau kakak dengan adik, kalau anak dengan mak, kalau anak dengan dengan ayah, kalau anak saudara dengan bapa saudara, yang ni hubungan silaturahim lagi tak boleh putus. Allah tak ta laknat orang yang mencuri. Allah tak ta laknat orang berzina. Allah tak ta laknat orang buat kan, dosa kalau kita kata Besar mana pun dosa dia Tuhan tak laknat dalam Quran Tapi dosa putus Lepas rahim Tuhan laknat dalam Quran Allah sebut Fahal asaitum Intawallaitum Antufsidu fil ardi Wa tuqatti'u arhamakum Ula'ikal lazina La'anahumullah Allah sebut Apakah kamu mengira jika sekiranya kamu berpaling daripada berjuang Kemudian kamu melakukan kerosakan di atas muka bumi dengan memutuskan silaturahim. Mereka ialah orang yang mendapat laknat daripada Allah. Untuk anak-anak Tuhan. Jangan sia-siakan. Jangan sia-siakan hidup di dunia ini sampai menyesal berana hari akhirat. Jangan kerana sedikit ego, jangan kerana kita rasa kita ni hebat, kita pun tak nak mula minta maaf. Ego lah sekejap Mati esok Hilang semua Bila mati esok Bila bangkit hari kiamat esok Kita tahu Kita punya amalan baik banyak Tapi oleh kerana Kita punya sombong itu Menyebabkan Kita tak boleh masuk syurga Esok ni hilang habis semua Allah Taala sebut dalam Quran walau tara idzil mujrimuna nakisuru usihim عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فرجعنا n'amal salihan, inna مقيمون Esok ni kamu akan lihat orang-orang yang melakukan kesalahan, kesilapan di dunia dulu, sombong. Tak nak minta maaf, tak nak minta ampun, tak nak bertobat. Bangkit hari kiamat, menunduk muka malu kepada Tuhan. Duk minta kepada Tuhan, Wahai Tuhan, kami percaya lah, kami nampak lah, kami dengar lah. Barilah kami balik semula ke dunia. Minta kosong, tak dapat apa. Permintaan yang sia-sia. Tak diterima oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi, oleh kerana itu, kita betul-betulkanlah kesilapan kita semasa tempoh masyarakat. Saya pernah bertemu dengan satu orang yang bergaduh dengan adik dia 30 tahun tak cakap Saya ni baik dengan dia Dia kawan aku saya Kalau saya balik kampung Dia datang rumah Dia akan bawa segala jenis Mak nenek buah semua dia bawa habis Buah petai, buah apa hari kebun dia Buah pisang, buah macam-macam Kalau ada dia bawa Punya baik tapi dia ngadi dia Tengok tiang rumah tadi Kegaduh, gebuk tanah Jadi ini biasa tapi jangan Kita pun nak tegur Kasar-kasar ataupun ni jangan kita budak Andainya kita ni kira kira dia budak lah. Kita cakap saya ni Aku makan dalam dulu Amin jadi dengan kita pula di mana Jadi saya pun kalau kadang-kadang Saya balik kampung tu Setiap hari dia sudah subuh Kadang-kadang kalau dia ada kita him-him ni lah Faham-faham tak faham Kadang-kadang tak faham Dia ingat kita, kita cerita tu Kena orang lainnya Dah kita cakap tu ke kadang-kadang kena kat ke diri, kita sendiri. saya cakap kat saya, saya cakap kat diri saya sendiri kadang-kadang. Baik. Kemudian, yang seterusnya tuan-tuan. Kalau nak Tuhan angkat kuasa kita, jaga lidah. Aksarumah nasu ilal jannati al-fam wal-faraj. Nabi kata, banyak benda yang memasukkan manusia ke dalam neraka, ialah ulut dan kemaluan. Jadi lidah ni punca manusia masuk neraka. Jadi janganlah kita main samrono aja. Mentang-mentang lidah kita boleh sebut apa yang kita nak sebut, akhirnya kita sakitkan hati orang menyebabkan perkara tersebut menjadi bahana kepada kita hari kiamat. Semayang pun yang terbalik akhirnya pahala bagi orang. Sebab apa? Mulut tak terjaga. Kemudian kena jaga pandangan mata untuk Allah terima pahala puasa kita. Puasa siang hari, malam tengok televisyen habis pahala puasa tengok orang-orang tak dia ya, tak kira lah dalam televisyen pun dan tetap dikira dan melihat kalau yang haram. Kemudian tuan-tuan yang tak sihat Tazkirah ringkah Saya pun tak tahu Saya tak tahu, lah tahu larang, Um, yang akhirnya ialah puasa membentuk akhlak yang mulia. Kita nak jadi ahli syurga kena bersikap dan berakhlak dengan akhlak yang mulia. Nabi sebut aksaru may yukhilun nas ila al-jannati at-taqwa wa husnul khuluq. paling banyak masukkan manusia ke syurga ialah takwa dan akhlak yang mulia. Suatu kita kena belajar berakhlak cakap orang kena mul kena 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 berlembut nada dengan baik jangan sombong jangan angkuh itu semua akhlak jadi mudah-mudahan kita cubalah bentuk diri kita sebaik mungkin untuk jadi orang yang disebut sebagai ahli syurga yang imam baca tadi ayat <coughs> allazina yunfikuna fis sarai wad Dara wal kadhimina al ghayz wal 'afina 'anil nas Wallahu yuhibbul muhsini Iaitu orang-orang yang menginfakkan hartanya Di waktu senang dan susah Dan juga orang-orang yang menahan marah Kita nak Allah tahan Wallafina anil nas dan memaafkan orang lain Wallahu yuhibbul muhsini Dan Allah suka orang-orang yang baik Maksudnya dan memaafkan orang Melupakan pula kesalahan orang itu -orang. Ini orang-orang yang baik Dan membalas pula dengan kebaikan Orang yang melasukkan keburukan kepada dia jadi kita cuba pupuk diri kita mudah-mudahan jadi orang yang berakhlak mulia. Dan saya mohon maaf saya tak sempat berhenti. Saya tak tahan. sakit kena pupuk. Jadi mudah-mudahan rezeki yang ringkas itu Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kepada kita sedikit mana kekuatan untuk meneruskan lagi asal-asal Mudah-mudahan Allah Ta'ala terima kita dan memadamkan nama kita ke yang kita di kalangan ahli dan masuk yang kita di kalangan ahli Dan untuk yang terakhir sekali tuan-tuan, saya mari dengan Pak Raja yang kami ini asrama muat 30 orang Jadi kita nak pesan asrama sikit lah. Jadi itu dalam proses cari dan nak begitu-begitu ya. lah. Kalau tuan-tuan nak tolong, tolong lah. Kalau tuan-tuan tak mampu, doa lah. Mudah-mudahan Allah Ta'ala memberikan ke kita dan dan tabung kita belakang dengan cara kalau Allah tak akan menghimpitkan Allah tak akan mengambilkan dari mana hadir tuh mampu untuk berbakti dalam bakti dalam masukah, ada yang fikir ada yang alhamdulillah.